Okay, so hari ni nak buat pasta salad. So buat masa ni potong ada bahan ni macam tak potong lagi, so mas potong dulu. Then potong bawang, potong zucchini, timun, and then tomato. Alright. Okay, so selalu kalau tomato ni selalu potong dadu. Kalau boleh kan ambil tomato yang tak berapa, yang dah masak. Ambil tomato yang belum masak lagi. Okay, so selain kita gunakan mangkuk besar kalau beli kat IKEA tu. Then olive oil. Okay, lepas tu kita dah rebus dulu. Then letakkan tomato, carrot, dan juga bawang, zucchini, timun. Okay, so kalau ada bawang, daun bawang tu, so just potong-potong. So boleh letak kat sini sikit. Okay, alright. So letakkan salad. Tak kisah nak salad apa-apa, nak lettuce ke apa ke, lantak kau. Okay, yang ni kita letak sesama dressing. Alright, so then done prep. Gitu. Kita bukan ala-ala Instagram